Selamat petang kepada semua para peserta. Pada hari ini, saya PPP Larry bin Buta daripada Hospital Mesra Bukit Padang akan membincangkan dan membeli pelajaran baru berkenaan alat pelindungan diri, yaitu PPE. Okey, seperti yang kamu boleh lihat pada slide di hadapan, ini adalah gambar-gambar anggota kesihatan yang telah menggunakan alat pelindungan diri yang penuh. Seterusnya, hasil pembelajaran diharapkan pada akhir topik pembelajaran pada hari ini, semua peserta dapat menerangkan definisi alat pelindungan diri. Yang kedua, mengetahui tujuan pemakaian alat pelindungan diri. Yang ketiga, mengetahui indikasi pengetahuan alat pelindungan diri. Yang keempat, menerangkan prinsip penggunaan alat pelindungan diri. Dan yang kelima, mengenal pasti jenis-jenis dan penggunaan alat pelindungan diri. Oke, seterusnya kita masuk kepada definisi alat pelindungan diri, yaitu definisi dia adalah apa-apa kelengkapan yang dimaksudkan untuk dipakai ataupun dipegang oleh seseorang yang sedang bekerja dan yang melindunginya terhadap satu atau lebih risiko kepada kesihatan ataupun keselamatannya, dan apa-apa aksesori tambahan yang direka berbentuk untuk memenuhi matlamat itu. Oke, tujuan penggunaan alat pelindungan diri. Yang pertama, penggunaan PPE dapat menghalang anggota fizikal daripada terdedah kepada mikroorganisme. Yang kedua, PPE dapat mengurangkan tetapi tidak menghapuskan risiko mendapat jangkitan. Ia memberi perlindungan dengan membantu mencegah mikroorganisme dari mencemarkan tangan, mata, rambut, pakaian, dan kasut, serta tersebar kepada pesakit dan anggota kesihatan yang lain, dalam erti kata lain jangkitan silang. Di hospital, sepatutnya bekalan PPE hendaklah berterusan dan anggota perlu menerima latihan menggunakan alat pelindungan diri yang betul. Anggota kesihatan harus menyedari bahawa penggunaan PPE tidak menggantikan langkah asas kawalan jangkitan, yaitu penjagaan kebersihan tangan. Seterusnya, indikasi untuk menggunakan PPE. PPE perlu digunakan oleh, yang pertama, anggota kesihatan yang memberi penjagaan langsung kepada pesakit dan berisiko terdedah kepada darah, cecair, dan sekresi badan pesakit. Manakala yang kedua, anggota sokongan yang terdedah kepada cecair dan sekresi badan pesakit. Yang ketiga, anggota makmal yang mengendalikan spesimen dan prosedur. Dan yang terakhir, anggota keluarga yang mengiringi pesakit yang mungkin terdedah kepada darah, cecair, dan sekresi pesakit. Oke, prinsip penggunaan PPE. Yang pertama, anggota kesihatan perlu mengetahui risiko terdedah kepada darah, cecair, dan sekresi pesakit. Yang kedua, PPE dipilih mengikut kesesuaian dan risiko pendedahan. Dan yang ketiga, PPE yang telah tercemar tidak boleh dibawa keluar daripada kawasan penjagaan pesakit. Yang keempat, PPE yang telah tercemar dibuang ke dalam bekas sisa klinikal mengikut kategori. Yang kelima, PPE tidak boleh dikongsi dengan orang lain. Dan yang terakhir adalah tukar PPE dan cuci tangan setiap kali merawat pesakit. Oke, ini adalah jenis-jenis PPE dan penggunaannya. Oke, yang pertama, pelindungan cap kepala. Penggunaan untuk pelindungi cap kepala adalah untuk melindungi bahagian rambut dan kepala. Manakala bagi sarung tangan atau gloves, ia digunakan untuk melindungi tangan
Keperluan pemakaiannya adalah merujuk kepada WHO Glove Use Information lampiran 1. Manakala yang kedua, double gloving perlu digunakan bagi kes-kes yang berisiko tinggi seperti kita punya pandemik pada hari ini, yaitu COVID-19. Kita perlu menggunakan bukan sahaja 2 tetapi 3 lapisan glove. Oke, yang seterusnya, sarung tangan perlu ditukar apabila melakukan prosedur yang berlainan walaupun pada pesakit yang sama. Oke, yang seterusnya, alat perlindungan pernafasan, mask. Ia digunakan untuk melindungi mulut dan hidung, respiratories, melindungi salur pernapasan dari jangkitan mikroorganisme bawaan udara, dan dia ada beberapa jenis alat perlindungan pernapasan, yaitu yang pertama surgical mask atau triple mask, dan yang kedua adalah N95. Oke, yang seterusnya adalah alat perlindungan mata, muka, yaitu sama ada kita menggunakan goggles yang berbentuk seperti cermin mata ataupun face shield yang menutup keseluruhan kita punya bagian muka. Alat perlindungan ini berfungsi untuk melindungi mata. Alat perlindungan muka bertujuan untuk melindungi muka, mulut, hidung, dan mata. Bagi alat yang boleh digunakan semula ini, ia perlu dibersihkan dan dibasmi kuman sebelum disimpan. Oke, alat pelindungan diri yang seterusnya adalah gaun dan apron. Gaun atau apron yang bersih dan kalis air perlu dipakai untuk melindungi kulit dan pakaian. Manakala apron pakai buang lebih sesuai digunakan. Seterusnya yang keenam adalah pelindungan kasut ataupun shoes cover, atau nama lainnya boot cover. Untuk kegunaan ini dia digunakan untuk melindungi bahagian kasut daripada tercemar atau dijangkiti oleh benda-benda seperti darah yang berada di lantai akibat daripada tumpahan-tumpahan darah ataupun cecah badan pesakit. Oke, ini adalah contoh-contoh alat pelindungan diri. Daripada sini kita tengok ini adalah glove, di sini adalah N95, boots, yang ini adalah Google, shoes cover, ini adalah gown ataupun apron, ini face shield, dan ini adalah head cap ataupun alat penutup kepala. Dan di sini saya ada lampirkan juga kegunaan ataupun tempat-tempat yang betul untuk penggunaan alat pelindungan diri. Seperti yang pertama, ini adalah apron, glove, eye goggle, surgical mask, face visitor, dan yang seterusnya. Oke, seterusnya kita pergi kepada cara pemakaian alat pelindungan diri yang betul. Oke, di sini semua peserta kena ambil perhatian, sebab selepas ini kita akan membuat satu demonstrasi cara pemakaian dan pembukaan yang betul alat pelindungan diri. Oke, langkah yang pertama, seperti biasa kita akan melakukan hand rub menggunakan hand sanitizer. Seterusnya, selepas melakukan hand rub, kita menggunakan pelitup mulut yaitu mask. Selepas itu kita memakai penutup kepala, head cap, dan seterusnya pelitup muka, face shield ataupun goggles, dan setelah itu kita menggunakan apron, dan yang seterusnya menggunakan penutup kasut ataupun boot cover, dan yang terakhir menggunakan menggunakan sarung tangan, glove, dalam dua lapisan, yaitu lapisan pertama berada di dalam dan lapisan yang kedua berada di atas ujung apron yang kita telah gunakan.
Oke, seterusnya setelah kita telah melakukan pemakaian PPE dengan betul, tata cara yang paling penting adalah tata cara menanggalkan alat pelindungan diri. Karena waktu menanggalkan alat pelindungan diri, alat-alat pelindungan diri ini telah tercemar selepas kita melakukan perawatan kepada pesakit. Jadi yang pertama, untuk tata cara penanggalan, pertama kita akan mula tanggalkan plastik gaun ataupun apron, disusuli oleh pelitup kasut, dan seterusnya kita buka sarung tangan lapisan luar di atas kita punya ujung baju apron, dan seterusnya kita akan tanggalkan pelitup muka dan penutup kepala secara serentak. Selepas itu kita akan mula menanggalkan isolation gown yang berada di dalam, dan selepas itu kita akan tanggalkan sarung tangan pula yang bahagian dalam, dan kita menggunakan sarung tangan baru. Selepas kita pakai tanggalkan sarung tangan yang berada di lapisan dalam, untuk membuka kita punya mask, kita perlu memakai sarung tangan baru kita buka kita punya mask. Dan setiap langkah ataupun tata cara yang kita telah lakukan di atas mesti diselang-seli dengan kaedah pencucian tangan menggunakan hand sanitizer. Contohnya, selepas kita buka plastik gaun, kita akan cuci tangan. Lepas itu, selepas mencuci tangan, kita akan tanggalkan pelitup kasut dan kita akan cuci tangan balik. Dan seterusnya kita akan lakukan hal yang sama. Ini adalah contoh pemakaian PPE yang lengkap, yaitu daripada three-ply mask, head cap, apron ataupun gown, sarung tangan, dan ini adalah boots. Dan yang seterusnya sama juga, ini dia pakai head cover, mask, gown, gloves, leg cover, dan dia ada boot cover. Oke, untuk kesimpulan pada hari ini, saya berharap semua peserta telah paham tentang maksud, jenis-jenis, indikasi penggunaan PPE. Dan untuk topik ini saya simpulkan bahwa penggunaan alat pelindungan diri penting bagi mengelakkan kecederaan, jangkitan mikroorganisme, dan terkena percikan darah seperti darah dan sebagainya. Berbagai jenis alat pelindungan diri yang digunakan mengikut situasi yang bersesuaian. Cara penggunaan dan menanggalkan alat pelindungan diri yang betul boleh mengurangkan risiko jangkitan silang di kawasan perawatan, terutamanya yang di hospital. Itu saja untuk kali ini. Sekian dan terima kasih.